Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nurkisha Adelia binti Muhammad Fazal, pengacara TVPSS Setajar anda. Pada hari ini, 21 Mac 2023, merupakan hari kedua bagi sesi persekolahan 2023 dan 2024. Sesi persekolahan pada tahun ini diteruskan dengan program Setajar Sehat Zumba Terhebat, di mana program Zumba ini dipimpin oleh Cikgu Enzek dan Cikgu Shida. Program Voice of Setajar adalah aktiviti di mana murid-murid diperkenalkan dengan lagu Negaraku, lagu sekolah dan lagu Negeri Sembilan. Selepas rehat pula, murid-murid berada di dalam kelas untuk menjalani aktiviti yang telah dirancang. Bagi PPKI, murid-murid melakukan aktiviti mewarna poster kembali ke sekolah, menyurih lirik lagu Negaraku dan mewarna jalur gemilang dan berzumba bersama aliran perdana. Murid tahun 1 pula menjalani aktiviti fizikal iaitu jam jelajah sekolah dan aktiviti perbualan awal di mana mereka diajar mengenai ucapan dan adab di sekolah. Murid-murid arus perdana pula menjalani aktiviti surat untukmu di mana mereka diperhendaki menulis surat kepada orang yang mereka sayang. Untuk mama saya pamuji suratnya. Selamat hari ibu. Dia melakukan TVPSS Setajar. TVPSS Setajar, saluran informasi anda. Terima kasih. Bye.